Pemain hoki wanita negara Hanis Nadiah On menerima keputusan penggantungan mewakili pasukan kebangsaan pada Sukan SEA Kemboja 2023 Mei ini dengan hati terbuka. Pada masa sama, beliau berjanji untuk tidak mengulangi kesilapan dilakukannya. Hanis Nadiah yang juga pemain harapan terbaik Asia 2016 turut mengingatkan atlet negara untuk sentiasa berhati-hati ketika membuat sebarang hantaran di media sosial. Menurut beliau, fokusnya kini adalah membantu pasukan Negeri Sembilan memburu kejuaraan dalam saingan Liga Hoki Malaysia MHL 2023. Pada perlawanan Piala Sumbangsih MHL Wanita, Hanis Nadiah yang mewakili skuad Negeri Sembilan berjaya menjulang kejuaraan selepas menundukkan pasukan Unitan Tanda KPT 2-1 menerusi penentuan pukulan penalti.